Hello adik-adik, selamat kembali di channel ID205. Dan sini kita akan bermain yang kita baru apa meme yang baru tahu hari ni adik-adik, iaitu Ohio, di mana tempat yang di mana semua benda pelik telah berlaku. Dan kita telah mengembara ke Ohio adik. Kita telah terperangkap di Ohio. Mula kita tengok apa benda pelik tu wujud. Dan nanti kita tengok kereta kita pun jadi cani adik-adik. Jadi kita sekarang adalah, tujuan kita adalah lari dari Ohio adik-adik, sebab banyak benda pelik dan menakutkan di Ohio adik-adik. Law of physics atau peraturan fizik tiada di Ohio adik. Jadi kita kena lari di situ. Ohio ada salah satu tempat keajaiban dunia adik-adik, yang paling susah dijumpai. Fuyo ada dua. Kita main part 1. Wah ni boleh ni adik-adik, kita main setup part Escape the Ohio part 1. My son, I'm going to get milk. Okay. Okay, logo. Apa ni? 2 days later, 2 hari kemudian. Wah, ayah dia nak ambil susu sampai 2 hari. Susu apa dia ambil? Di Australia. Lol, okay, apa ni? Man, we should probably look for that. Lol, okay. Anjing gua aja. Welcome to Ohio, logo. Okay, kereta kita. Okay, oh kita lah budak tu sebenarnya. Kita cari ayah kita. Kita cari ayah kita bersama si anjing ke Ohio. Bug. What in this search for? Sementara kita mencari ayah, kamu telah apa? Accident dan terbabas ke kereta dengan batu. Okay. Bro. Bug. I know right. Betul kan? Guys, aku boleh tahu ada bau tanah dengan dekat jalan ni. Bang, aku tahu tempat ni berbahaya, tapi kita mesti ikut jalan ini untuk jumpa ayah kita. Okey. Dia kata okey, jadi ayah kita cari susu kat Ohio eh. Itu sebab ayah kita macam tu. Ayah kita hilang. Jadi kita kena cari dekat Ohio. Wow. Gila jalan Ohio. Baru jalan dah accident lah. Bug. Looks, nampaknya kita bukan salah seorang yang terbabas di jalan yang teruk ini saja. Wow, punya ada ramai juga accident eh. Nice. Kawan, tunggu. Mana si anjing? Anjing? Tak, dia cakap anjing. You stumble into my trap. Awak telah masuk dalam perangkap saya. Dan awak sekarang untuk awak perlu selesaikan apa masalahnya. Okay, boleh tak kami lepasi awak? Tidak. Bro, kawan, tolonglah bagilah kami lalu. Tak, sampailah awak selesaikan masalah ini. Okay. So, oh wow. Saya tak pernah mendengar seseorang cakap ya sebelum ni. Kenapa awak kenapa ayam melintas jalan? I don't know. Wrong. Wow. Okay. Kenapa ayam melintas jalan adik-adik? Okay. Okay ni dah. Okay dah. Mungkin nak pergi ke sebelah jalan. Oh, awak betul. Okay, awak boleh lalu. Apa tadi? Jadi kata apa? Ah, dah lah pelik-pelik. Lepas je lah. Jawapannya sebab ayam nak muncul jalan. Betul juga. Oh, make sense juga. Bug. Ohio is one adalah tempat pertama yang paling pelik di dunia. Salah satu tu tempat paling pelik di dunia. Okay, nak lu kanan ke kiri? Sama je, saya ikut kanan lah. Gila ada adik. Saya tak tahu pula Ohio tu memang bahaya macam ni ada adik. Ya Allah, kenapalah ajar kita cari susu kat Ohio? Kat state kita tak ada ke, kat negeri kita? Alamak eh. Ohio adalah tempat paling berbahaya di dunia. Ayah, kenapa pergi kat Ohio? Ya Allah.
Ternyata batu di Ohio ni boleh pangkap kita eh. Ya Allah. Allah. Apa ni? Eh. Okay, come on, come on. Saya ni pakar hobi. Tak boleh bagi yang lebih susah lagi ke? Eh, jangan cakap macam tu. Nanti dia bagi tu susah. Oh, gila. Instant betul. Yes. Apa ni? Tali. Anjing tu macam ni lepas ni? Apa ni? Talk to homeless dude. Can you please donate me money? Boleh awak dan muka kami awak dan muka saya duit. Saya mau membelikan saya McDonald's. Okay, thank you. Almai, tak ada tu pula Robux. Bug. Macam mana kita nak memandu kat sini? Ya betul juga. Macam kita, ya macam mana kita pandu kat sini? Jalan kat sini tak betul semua. What the heck man? Apa ni? Bug. Ini nampaknya seperti jalan yang boleh bagi kita kelajuan ability kelajuan. Hanya berlaku di Ohio. Okay. Eh, tak ada pun. Oh. Woi. Ya, ya, ya. Hanya berlaku di Ohio. Nice. Nice meme. Ini semua hanya berlaku di Ohio. Nice. Ni sumpah laju sangat. Okay, kita dah pakai ability dulu. Eh, terlajak pula. Kan terlalu awal lompat. Kan nampak tadi lompat tinggi pun dah tak lompat dah. Nampak oh. Hei, gila susah tu di Ohio ni. Okay. Ni lebih susah daripada pakuh hari tu adik. Oh, lebih susah daripada yang jaga baby tu. Baby Bob pun tantah. Baby Bob tu datang di Ohio kan. Oh, gila. Bug. Okey, asalnya ini sangat senang. Memang anda teleport, anda memang senang. Anda boleh teleport di Ohio saja. Dan anda boleh bercakap pun hanya di Ohio saja, di Ohio. Kata kita patut cakap dengan lelaki yang ada dekat kereta di sana. Mungkin dia boleh membantu kita. Okey. Hello, hello pakcik. Jap. Okey. Our Lord and Savior, Lightning McQueen. Hello pakcik. Gila peladang ada kereta nunggu macam ni. Jangan drone judge book by cover eh. Adik-adik. Howdy. Saya hanya memandu di kawasan bandar ini. Dan kereta saya telah rosak. Saya akan selesai benarnya. Boleh awak bantu? Okay. Apa yang awak perlukan? Saya dalam 50 meter. Tak jauh pun daripada jalan ni ada sebuah rumah. Saya perlu tinggal di rumah tu untuk satu malam saja. Okey. Okey. Continue. Wah, dah sampai next part ah. Wah, tapi adik-adik, setiap episod kita bagi satu part je adik-adik. Jadi adik-adik kena stay dalam kalau kan suka video kali ni, kalau boleh tekan button like, subscribe channel ini kerana ini free dan sangat membantu saya. Komen, share pertama kalian untuk bantu channel bangkit. See you guys tomorrow. Bye bye. Stay di channel ni ada untuk tengok part kedua. Apakah akan berlaku antara dengan kita, anjing kita? Apakah kita dengan anjing kita dapat jumpa ayah kita? Dan siapakah petani itu adik-adik? Adik-adik, bye-bye.